Selamat pengantin baru kepada Farisha dan Aiman. Semoga berbahagia hingga ke jannah. Amin. Daripada Kak Zura dan Abang Zamri, Lenggong, Perak. Assalamualaikum kepada Farisha dan Aiman. Kami mengucapkan selamat pengantin baru. Semoga ikatan perkahwinan ini sentiasa dilimpahi rahmat, kebahagiaan dan kasih sayang yang berpanjangan. Semoga berbahagia hingga ke syurga. Ikhlas dari kami, Alung dan Syakir. Bye. Assalamualaikum Fasha, Aiman. Kita orang mengucapkan selamat pengantin baru. Semoga berbahagia selalu. Semoga perkahwinan korang penuh dengan kasih sayang, bahagia dan berkat. Amin. Bye. Sama pengantin baru. Bye. Hai, Polly dengan Maya ucapkan selamat pengantin baru. Semoga berbahagia, berkekalan, tak nak cucu. Semoga tabah menjalani kehidupan berumah tangga. Sentiasa sabar, jangan asyik nak marah-marah. Apa lagi? Saya nak cari sampai kat tu. Ya, sabar. Yang penting keyword sabar. Selalu communicate. Tu je lah, ni nak cepat 20 saat ni. Tadi aku dah buat dah sampai 2 minit lebih. Bagaimana ucapkan selamat pengantin baru Pak Aiman dan Farisha pada 11 hari bulan 4 2026. Okey, semoga kekal bahagia. Selamat pengantin baru Fasha dan Aiman. Semoga perkahwinan ini dikurniakan sakinah mawaddah warahmah. Semoga dikurniakan anak-anak yang ramai. Assalamualaikum, hai Fasha dan Aiman. Selamat pengantin baru. Alhamdulillah settle dah semuanya. Untuk Fasha, semoga jadi isteri soleha. Dengan cakap Aiman, dan kepada Aiman, semoga jadi suami yang baik, jaga Fasha baik-baik, jaga adik kita orang. Alhamdulillah adik kita dah jadi isteri orang dah sekarang. Semoga marga yang dibina kekal hingga ke jannah. Amin. I love you. Muah. Selamat pengantin baru Fasha. Semoga kekal bahagia. Semoga dipermudahkan segala urusan dan kekal ke syurga. Selamat pengantin baru Cica. Semoga Abang Aiman dengan Cica selalu bahagia. Siapa untuk Cica? Semoga bahagia dengan suami tercinta. Sikit ucapan. Selamat pengantin baru. Tu je. Untuk Cica. Selamat pengantin baru. Saya nak ucapkan selamat pengantin baru kepada Farisha dan Aiman. Semoga berkekalan hingga ke jannah. Semoga perkahwinan you guys happy with children and dah. Selamat pengantin baru Farisha. Semoga kekal hingga ke jannah. Jangan gaduh-gaduh, jangan garang sangat. Okay, hai Farisha dan Aiman. Selamat pengantin baru. Semoga berkekalan hingga ke jannah. Happy selalu. Happy marriage. Okay, bye. Farisha dan Aiman, saya nak ucapkan selamat pengantin baru, and then hopefully korang boleh pertahankan hubungan korang sampai bila-bila, and then harap sangat Picha keturunkan ego untuk Aiman dan jangan selalu marah-marah Aiman, and Aiman pun jangan selalu sakit hati Picha, and then hopefully lah korang boleh berjaya harungi benda tu sama-sama, sebab kita orang kasih doakan untuk korang. Okay, selamat pengantin baru. Selamat pengantin baru kepada Aiman dengan Farisha. Tak sangka diorang nak kahwin. Saya bangga sangat. Saya mengucapkan selamat pengantin baru kepada Aiman dan Cica. Tak yakin diorang boleh kahwin tapi dah kahwin juga. Tahniah. Selamat pengantin baru Cica dan Abang Aiman. Selamat pengantin baru Farisha dan juga Aiman. Semoga sentiasa bahagia hingga ke jannah. Semoga dilimpahkan rezeki, dikurniakan baik-baik sahaja untuk Farisha dan juga Aiman. Semoga dipermudahkan segala urusan selalu. Jaga Aiman baik-baik dan Aiman jaga Farisha baik-baik ya. Selamat pengantin baru Dik Fasha. Okay, semoga berbahagia ke akhirat. Okay, dengan Aiman, jaga Aiman baik-baik. Aiman jaga Fasha baik-baik. Apa lagi? Okey, tu je. Apapun jaga Farisha Apa-apa baik-baik. pun jaga Fasha baik-baik. Aiman, Fasha jaga Aiman baik-baik. Okey, jangan lupa kita orang. Alright. Semoga berbahagia sampai bila-bila.
InsyaAllah. Bye. Selamat pengantin baru. Pengantin baru kepada Aisyah dan Aiman, semoga bahagia ke akhir hayat. Selamat pengantin baru Cica. Bye-bye. No turning back Selamat bercinta sampai ke syurga. Love you Cica. Jaga pusat elok. Apa ha? Okay, selamat pengantin baru. Assalamualaikum Farisha dan Aiman. Kami mengucapkan selamat pengantin baru, semoga bahagia ke anak cucu. Pula. Okay. Selamat pengantin baru kepada Farisha dan Aiman. Semoga sampai ke Anak cucu. jannah. Bye. Assalamualaikum. Umi nak mengucapkan selamat pengantin baru buat Farisha dan Aiman. Semoga kekal bahagia hingga ke akhir hayat. Umi lepaskan Farisha kepada Aiman untuk dijaga dengan penuh kasih sayang sebagaimana Umi menyayangi Farisha selama ini. Umi harap Aiman dapat terima Farisha seadanya. Itu je kata-kata Umi. Semoga bahagia kekal abadi hingga selamanya.